Adik, kenapa Abang Aryan batuk? Batuklah minum ais. Minum ais? Nak minum ais tak? Tak nak. Air tak nak minum ais. Adik nak minum ais? Boleh. Boleh. Adik, kenapa Abang Aryan batuk? Batuklah minum ais. Minum ais? Nak minum ais tak? Tak nak. Air tak nak minum ais. Adik nak minum ais? Boleh. Boleh. Adik, kenapa Abang Aryan batuk? Batuklah minum ais. Minum ais? Nak minum ais tak? Tak nak. Air tak nak minum ais. Adik nak minum ais? Boleh. Boleh. Okay you all, nak tengok video-video yang lain? Klik je kat 4 petak ni. Banyak lagi video lain yang menarik. Pilih yang mana suka. Hai, dah tengok? Share lah video ni dengan kawan-kawan. Mana best kalau simpan seorang-seorang. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Okay, ciao cin ciao, jua cin ciao. Bye. Tak nak. Air tak nak minum ais. Adik nak minum ais? Boleh. Boleh. Okay you all, nak tengok video-video yang lain? Klik. Boleh. Adik, kenapa Abang Aryan batuk? Batuklah minum ais. Minum ais? Nak minum ais tak? Tak nak. Air tak nak minum ais. Batuklah minum ais. Minum ais? Nak minum ais tak? Tak nak. Air tak nak minum ais. Adik nak minum ais? Boleh. Adik nak minum ais? Boleh. Boleh. Adik, kenapa Abang Aryan batuk? Batuklah minum ais. Minum ais? Nak minum ais tak? Adik, kenapa Abang Aryan batuk?